Sidang media pada tengah hari inilah berhubung dengan kejayaan menumpaskan sedikit pengedaran dadah kehidupan dadah serta merampas 120.5 kg dadah di negeri Kelantan. Untuk maklumat rakan media, di antara 15 April hingga 16 April, Jabatan Setiap Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama Jabatan Setiap Jenayah Kelantan telah melancarkan 6 serbuan di sekitar negeri Kelantan dan telah berjaya menahan 7 suspek berumur dalam lingkungan 25 hingga 46 tahun yang dipercayai terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah syabu, pil yaba, ubat batuk bagi pasaran tempatan. Modus operandi yang digunakan oleh sindiket ini adalah menyeludup masuk bekalan dadah melalui pengkalan haram untuk pasaran tempatan. Sindiket ini dipercayai mulai aktif sejak bulan Disember tahun lepas. Hasil serbuan JSJN telah berjaya merampas jumlah dadah yang dianggarkan bernilai RM4.6 juta. Jadi pada syabu, pil yaba dan juga ubat batuk. Jumlah dadah yang dirampas ini boleh digunakan oleh seramai 602,540 orang penagih dadah. Pecahan tangkapan adalah seperti berikut, iaitu 6 lelaki dan 1 perempuan. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B dan semua suspek diriman selama 7 hari bermula 16 hingga 22 April bagi membantu siasatan pihak polis. Saringan awal terhadap 7 suspek tersebut mendapati kesemua suspek negatif dadah. Semakan rekod, mendapati satu suspek mempunyai rekod lampau di bawah Seksyen 15.1 Akta Dadah Membahaya. Tindakan juga diambil di bawah Akta Dadah Membahaya melucut hakkan harta di mana JSJN setakat ini telah berjaya menyita pelbagai aset sedikit yang dianggarkan bernilai RM538,000 yang terdiri pada kenderaan, barang kemas, jam tangan, wang tunai dan juga telefon bimbit. Nilai keseluruhan rampasan dan sitaan harta adalah RM5.1 juta. Hasil operasi ini, JSJN telah berjaya menumpaskan satu sedikit kedai dadah dan penyimpanan dadah di Kelantan untuk pasaran tempatan.